dan bahagian yang ketinggian, bahawa ibadat ini adalah satu bahagian yang ketinggian, orang yang nak ditinggikan oleh Allah Subhanahu wa taala maka diberikan ibadah. Tuan-tuan, kalau kita Allah bagi ibadat, tandanya bahawa Allah nak muliakan kita. Tapi kalau Allah tak bagi kita ibadat, tanda Allah nak hinakan kita. Betul saya tuan-tuan, kita dengar satu cerita, dan Masya Allah, kadang nak tergelak pun ada ni tuan-tuan. Saya tengok satu video, tak silap saya, Masya Allah, yang bercakap ini Syekh Fuad, berkenaan dengan Imam Ahmad bin Hanbal, kalau tak silap saya, iaitu semayang lima waktu menggunakan satu wuduk. Semayang lima waktu menggunakan satu wuduk selama 40 tahun. Jadi orang tengok video tu tuan-tuan, dia komen apa? Ini semua bohong, mana boleh satu wuduk 40 tahun, satu wuduk lima waktu semayang 40 tahun buat tu. Takkan dia tak berak, tak kencing? Takkan dia tak jimak isteri dia? Nampak tak? Orang pergi komen. Tak komen tu tuan-tuan, orang tak dakil. Fahamlah sikit bahasa. Imam Ahmad Ibn Hanbal semayang lima waktu, subuh, zuhur, asar, maghrib, isyak dengan satu wuduk. Faham tak ni? Maknanya daripada subuh ambil semayang, wuduk dia kekal sampai isyak. Lepas isyak beraklah, bodoh. Lepas isyak ada semayang lagi tak? Kau dah belah. Ni disebut solat lima waktu. Mana bila kata solat lima waktu hak fardu. Lepas isyak bolehlah berak. Nak terberak, nak terkencin, nak tidur dengan isteri, buat lepas isyak sambil subuh. Panjang tak? Panjang tak? Takkan tak cukup? Dia amalkan selama 40 tahun. Mana sabar? Tapi orang yang kaki nak rot orang ni, dia tak boleh tengok sikit, dia bubuh hantam. Ngajilah dulu, tanya ustaz tu dulu, macam mana yang Imam Ahmad boleh hambat, boleh buat macam tu? Terang ke ustaz? Oh macam tu ke? Dia tak fikir, nak bantai kerja dia. Tak munasabah. Ini dia kata fahaman liberal. Liberal ni kalau dalam etikat dia panggil apa? Mu'tazilah. Nak logik akal. Logik. Tak logik tak boleh. Kena ada logik. Mana boleh? Tuan-tuan, masa bulan Ramadan, siang hari kita banyak kencing. Tuan-tuan terberak bulan Ramadan. Kita pun pernah lalu benda tu. Tapi kita jenis bukan jenis orang alim, bukan jenis ahli ibadat. Ahli ibadat dia subuh tu dia ambil ismayang, dia ibadat nun. Orang kata Masya Allah, imam-imam yang empat sebahagiannya pernah khatam Quran sehari dua kali. Mana boleh? Tak munasabah dia dah. Sehari dua kali kata, mana boleh dia dah. Mana tak munasabah lah. Memanglah tak munasabah. Kalau banyak main WhatsApp, bodoh. Tidur WhatsApp, nak tidur, bangun tidur WhatsApp. Mana orang khatam Quran? Tuan-tuan, syekh saya sehari sekali khatam Quran. Almarhum.
Sehari sekali. Mulut tu kok. Kita pernah nak ligan guru kita, tak boleh tuan-tuan. Try buat sehari, dua hari sekali boleh. Dia sehari sekali. Mulut kumat kami Quran. Munasabah lah. Dia hafiz. Kita hapus. Kita nak tengok Quran lagi, apa lagi, macam-macam ni. Tengok Quran, tengok WhatsApp. Tengok Quran, tengok WhatsApp. Mana nak khatam? Dia tak ada WhatsApp. Mulut dia baca je Quran, khatam. Itu wajah-wajah mereka ini, Masya Allah. Kalqamar. Macam bulan. Hebat.